Tuan-tuan para hadirin, selama 60 orang pengadil akan bertugas di kejuaraan bowling tempin Majlis Sukan Sekolah Malaysia bagi tahun 2014. Selanjutnya dipersilakan kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Melaka. Seterusnya, kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri 9. Kontijen seterusnya dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Putrajaya. Seterusnya dipersilakan kontijen dari Majlis Sukan dari Pulau Pinang. Dipersilakan kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Terengganu. Selanjutnya persilakan kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Sabah. Seterusnya kontijen dari Majlis Sukan Negeri Perak. Diikuti oleh kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Johor. Seterusnya dipersilakan kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Kedah. Seterusnya dipersilakan kontijen dari Majlis Sukan Sekolah Negeri Sarawak. Dan kontijen terakhir, kontijen dari tuan rumah, kontijen Majlis Sukan Sekolah Negeri, Majlis Sukan Sekolah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Hadirin yang mati sekalian, majlis dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku.
Pangkal JPT Ahmad, penyelar sukan TP Bowling, Majlis Sukan Sekolah Malaysia. Yang berusaha Kino Azlan bin Muhammad, Ketua Unit Sukan Jabatan Pendidikan Wilayah Sekutuan Kuala Lumpur, mewakili pengarah pendidikan Jabatan Pendidikan Wilayah Sekutuan Kuala Lumpur. Pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri. Encik Haridan bin Haji Muhammad, Pengurusi Teknik Pengurusan Sukan TP Bowling, Majlis Sukan Sekolah Malaysia. Barisan Pengurusi Teknik Pengurusan Sukan TP Bowling, Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri. Ketua-ketua kontinjen, pegawai-pegawai keluaran, para ibu bapa serta para atlet yang dikasihi sekalian, selamat datang ke Majlis Perasmian Pembukaan Kejuaraan Bowling Champion Majlis Sukan Sekolah Malaysia 2014. Presiden Kongres Bowling Champion Malaysia, Yang Berusaha Puan Fauziah bin Ahmad, Penyelara Sukan Bowling Champion MSSM Bahagian Sukan KPM, Yang Berusaha Encik Haridan bin Muhammad, Pengurusi Teknik dan Pembangunan Sukan MSSM, semua ketua kontinjen, pengetua-pengetua, guru-guru besar, pegawai-pegawai unit sukan BMP Negeri Kuala Lumpur, para jurulatih serta atlet MSS Negeri yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadiran sedari kerana dengan limpah kurnia yang dapat kita bersama-sama pada hari ini sempena Majlis Perasmian Kejohanan Bowling Champion Majlis Sukan Sekolah Malaysia 2014. Saya bagi pihak yang berkuasa pengelola ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan PS Nadal, Presiden Kongres Bowling Champion Malaysia, atas kesediaan menerima tepukan bagi merasmikan Kejohanan Bowling Champion MSSM 2014. Dan Bowling Champion MSSM 2014 ini, itu peringkat umur bawah 15 tahun dan bawah 18 tahun yang melibatkan kategori lelaki dan perempuan. Sementara itu, untuk kategori bawah umur 15 tahun, pertandingan akan diadakan pada bulan September di Pulau Pinang. Yang berbahagia Datuk, Tuan-Tuan dan Tuan-Tuan, Kejohanan MSSM merupakan platform yang terbaik dalam usaha menyukai bakat dan juga jago masa depan, khususnya untuk sukan bowling champion Indonesia. Peluang menyukai kejuaraan ini sewajarnya digunakanlah oleh semua pegawai dan atlet untuk menerima pengalaman dan menilai kembali kejayaan masing-masing supaya prestasi sukan bowling champion dapat meningkat. Kejayaan murid dalam kejuaraan ini pada Yang Berusaha Cik Noor Azlan bin Muhammad, Ketua Unit Sukan Jabatan Pendidikan Wilayah Sekutuan Kuala Lumpur, mewakili pengarah pendidikan Jabatan Pendidikan Wilayah Sekutuan Kuala Lumpur di atas ucapan alu-aluan yang tadi. Para hadirin dan majlis sekalian, majlis seterusnya mempersilakan yang berbahagia Datuk Dr. P.S. Nader, Presiden Kongres Bowling. Berusaha Encik Noor Azlan bin Muhammad, Head of Sports Department KPWP Kuala Lumpur, Yang Berusaha Puan Fauziah binti Ahmad, Sports Coordinator for Champion Bowling MSSM KPM, Berusaha Encik Haridan bin Muhammad, Technical and Development Director MSSM. Let me tell you, I'm really, really happy to be here with all of you. Never expected such a large gathering. It is really, really good for champion bowling in Malaysia. When we in bowling started introducing bowling into the schools way back about
25 years ago, I never expected it will blossom to such large numbers, and I believe about 12 states are here. Berapa? 16. Wow. 16 states are here. That is really, really joyous occasion for us and for bowling. I would like to take this opportunity to thank all your parents, because they were the ones who have given you the ball in the first instance. I'd like to thank MSSM, the Ministry of Education. I'd like to thank the bowling center here, especially Michelle and her group, for providing free lessons to the teachers, teaching them how to bowl, starting some 20 years ago. And I'd like to thank the MTPC council members for this gathering today. To you bowlers, I have a very simple advice. Enjoy the game. Do not be pressured by any outside forces. Bawasan yang kami. Atlet-atlet. Pandai Sukan Sekolah Malaysia. Berikrar dan berjanji. Akan mengambil bahagian. Dalam Karnival Sukan. MSSM 2014. Dengan penuh ikhlas. Patuh kepada undang-undang yang mengawalnya dan akan bertanding dengan penuh semangat kesukanan yang tinggi demi menjulang nama MSSM. Para hadirin dan majlis sekalian, majlis diteruskan dengan upacara memperkenalkan kontinjen-kontinjen yang berbahagia kepada tetamu kehormat kita pada petang ini. Kontinjen majlis sekalian telah meninggalkan. Kontinjen majlis sekalian telah meninggalkan Pulau Pinang. Kontinjen majlis sekalian telah meninggalkan Sabah. Kontinjen Kepala Sukan Kepala Negeri Johor. Maka berakhirlah pertandingan.